Polis menahan seorang artis lelaki yang juga penyanyi sebuah kumpulan terkenal tanah air kerana disyaki memukul dan mencederakan bekas isterinya di sebuah kediaman di Kota Damansara, Petaling Jaya, dekat sini, semalam. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Asisten Komisioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid, berkata suspek berusia 45 tahun ditahan di sebuah lokasi di Kota Damansara, kira-kira jam 1 petang tadi katanya. Tangkapan itu dibuat selepas Polis Daerah Petaling Jaya menerima aduan daripada seorang wanita berusia 27 tahun yang juga bekas isteri suspek berkaitan kejadian itu, semalam. Pengadu mendakwa dia berada di kawasan parkir kediaman bekas suaminya di Kota Damansara, kira-kira jam 2.29 petang untuk mengambil anak lelaki daripada artis terbabit.